Al-musta'jiru wal-mu'ajjiru, penyewa dan pemberi sewa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uridu syaqqah min fadlik. Saya mahukan sebuah apartmen jika tidak keberatan. Ladaina syaqqatun jamilatun. Kami ada sebuah apartmen yang cantik. Kam urfatan fi syaqqah? Berapa bilik yang ada di dalam apartmen itu? Fi syaqqati khamsu ghuraf. Apartmen itu mempunyai 5 bilik. Fi ayyi dawrin asyaqqatu? Di tingkat mana terletaknya apartmen itu? Asyaqqatu fi dawril khamis. Apartmen itu terletak di tingkat 5. Uridu musyahadata asyaqqati. Saya ingin meninjau apartmen itu. Tafaddal. Silakan.